KPM. Eh, bunyi apa tu? Cikgu Fitri? Ha, ya saya. Cikgu rentuk benda tu? Ha, ni. Bunyi ni datang Aha. dari nama alat dia, tertuang. Tertuang? Ha, tertuang. ha tertuang. tertuang. ni macam daripada tanduk je. Tanduk apa? Ha, tu? ni dibuat daripada tanduk kerbau. Tanduk ha, kerbau. Kau tahu dah apa cara fungsi dia? apa um, fungsi tak fungsi dia? Tak pasti dah cikgu. Ah, uh, fungsi dia adalah untuk alat telekomunikasi uh -huh. masyarakat Melayu tradisional zaman dulu. Oh, uh, gunakan ni, tetuang ni untuk berkomunikasi, berkomunikasi. Okey, kalau macam tu boleh tak Ifa nak cuba dulu? Ah, uh, boleh silakan. Nak cuba. Okey. Eh. Kalau cikgu buat bunyi kuat Ifa macam mana? Ah, uh, mungkin lagi kuat. <coughs> eh, tak boleh bunyi cikgu. Ah, uh, tak berbunyi tu. Dah ada charge dia. Allah, kenapa tak <coughs> boleh ni? Aduh, uh, eh. tak boleh kena, kena cuba. Kena belajar, kena belajar kena cara belajar. Kena belajar. Okey cikgu. Terima okay. kasih. Hai semua, Assalamualaikum, Salam Sejahtera. Anda bersama saya Irfan Syahmi di saluran Didik TV KPM. Untuk hari ini sebenarnya kita akan belajar berkenaan dengan mata pelajaran Geografi Tingkatan 2 dengan tajuknya Telekomunikasi di Malaysia. Dan pastinya Irfan bawakan seorang guru yang banyak pengalamannya. Irfan, bersilakan Cikgu Muhammad Khairul Fitri Ahmad dari SMK Sulaiman Bentong Pahang. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik Alhamdulillah. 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 Irfan, saya hmm. lagi sihat sebab Cikgu ada kat sebelah hari Hari ini Aa, bersama Irfan terbaik. untuk slot geografi Kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat Irfan persilakan Cikgu Aida Hafiziana Muhammad Sobri Dari SK Perniakan Khas Ipoh Cema Perak Hai cikgu apa khabar? Terima kasih kerana bersama kami Untuk episod hari ini Geografi Tingkatan 2 Baik, pastinya hari ini kita bersama-sama dengan murid-murid cikgu okay. Siapakah mereka? Jom kita berkenalan okay. Bersama kita ada dua orang murid pada hari ini Iaitu adik Khalif Daniel uh -huh. Dan adik Fahim Izzat dari SMK Sulaiman Bentong Pahang. Paha. Hari ini kita nak belajar tentang alat komunikasi ke cikgu? Ha, alat telekomunikasi ha, di Malaysia. Di Malaysia. Ya, baik tak perlu nak masa lagi. Jom kita mula. Okey, kita teruskan. Topik kita pada hari ini adalah telekomunikasi di di Malaysia. Okey. So, apakah dikatakan dengan telekomunikasi ni alat telekomunikasi di Malaysia? Okey, perkataan telekomunikasi berasal daripada perkataan Greek. Okey. Tele bermaksud sangat jauh manakala komunikasi bermaksud proses untuk menghantar informasi yang melibatkan masyarakat. Hmm. Okey. Oleh itu telekomunikasi bermaksud suatu interaksi yang melibatkan jarak yang jauh antara penyampai dengan penerima. Macam kita tengah bercakap Aha. berdua, kita tengah berkomunikasi. Okay. Tapi kalau uh, jauh lagi jauh lagi, ha? uh, kita perlukan alat yang dikenali sebagai alat telekomunikasi. Okey. Kalif boleh faham Kalif boleh? Boleh faham? Okey, okay. Fahim. Fahim boleh faham. Okey, bagus, terbaik. Okey, kita teruskan. Okey, ini adalah alat telekomunikasi yang pernah wujud di negara kita. Mm -hmm. Ha, yang pertama dikenali sebagai telegraf. Telegraf. Ha, telegraf. Apakah telegraf ini? Okey, alat yang diperkenalkan oleh pihak British pada tahun 1876 untuk urusan pentadbiran di Tanah Melayu. Dah mm -hmm. ha, lama. Ah, ha, dah lama inilah mm. rupa dia. Alat telekomunikasi moden lah yang diperkenalkan. Okey, kalau yang macam kita masyarakat Melayu kita menggunakan alat-alat tertentu. Contoh menggunakan tanduk binatang untuk berkomunikasi ataupun memberi isyarat kepada masyarakat setempat. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua alat yang dikenali sebagai Telefon. Lepas telegraf ni, ha. adanya telefon. Wujudlah telefon ha. selepas itu. Wujudlah telefon selepas itu. Jadi, telefon talian tetap mula digunakan di tanah Melayu pada tahun 1891. Dan menjadi sangat penting kerana permintaan meningkat dengan ketara. Ramai orang nak gunakan telefon. Yalah, cikgu. Okey pada senang waktu itu guna. senang nak berhubung. Ha. Ini contoh pada zaman dulu kan dia ada ganggang -gang kat atas. Ah yeah. ha, depan ni phone tu ha. ada contoh telefon talian tetap. Okay. Ha, yang pernah kita gunakan suatu masa dulu banyakkan rumah uh -huh. atau pejabat ataupun uh, rumah ketua kampung, penghulu dan sebagainya ada telefon talian tetap. Okey. Yang dua ni cikgu ya. Yang dua tu ya? contoh dekat okay. depan tu itu adalah alat yang mula-mula digunakan. Okey. Ha, kalau seperti paparan slide yang saya paparkan sekarang bermula tahun 1891. Hmm. Ah ha, 100 tahun lebihlah ni hebatnya. Oh, yang dah berada di negara kita, Malaysia. Okey. Yang seterusnya lepas adanya telefon hmm. talian tetap, adanya mesin yang dikenali sebagai mesin Telex. Oh, mesin, huh, mesin Telex, telex macam mana, ni cikgu? Macam mana mesin Telex ni <tuk> kan? Ha dia dia berkembang satu persatu. Okey, mesin Telex ni adalah jaringan teleprinter mirip dengan jaringan telefon yang berfungsi mengirim pesanan dalam bentuk teks. Kalau dulu kalau kita call telefon, kita okay. dengar suara je. Betul? Ha mesin Telex ni dia boleh suara dan berserta dengan teks. Oh, suara ha, boleh hantar. Teks pun boleh. Ha boleh, teks pun okay. boleh. Tapi teks yang ringkas. Ah, ha, contoh saya nak hantar teks Uh, dekat Ifanlah okay. ataupun dekat adik Khalif kita ataupun adik Fahim kita yang bersama kita pada pada, pada hari ini okey kita tentu uh, siapkan kerja rumah oh uh, tu pendek je ah pendek uh, je okey okay, kalau so, kita kan antara panjang-panjang kita call hmm. uh, itulah mesin telex sebagaimana rupa dia ini mesin telex oh, besar juga cikgu uh, besar, besar uh. Uh, sebab dulu kan teknologi masih a uh, Kurang berbanding hmm. sekarang kan. Sekarang makin lama semakin kecil makin alat. Makin nipis. Makin nipis alat dia. Yang dulu besar. Okay, right. Ini adalah dikenali sebagai mesin telex. Adik Khalif dengan adik Fahim, okay, ha? kalau okey tunjuk tanda bagus. Stay okay, steady. Ha, saya yakin Saya yakin okay, okay, murid-murid di rumah pun masih bersama kita. Boleh terus memahami apakah yang dikatakan dengan alat ataupun alat apa yang wujud di negara kita untuk memudahkan berlakunya Uh, komunikasi okey seterusnya adalah mesin fax senang moden sikitlah kalau murid remote di rumah ha. okey dah moden sikit okey teknologi telekomunikasi yang digunakan untuk memindahkan salinan dokumen menggunakan mesin fax yang disambungkan dengan rangkaian telefon hmm. tadi telex tadi kita just tulis ataupun kita untuk menghantar mesej ringkas ringkas sahaja. Ha, kita tak boleh nak hantar yang apa dokumen yang kita ada uh -huh. ke orang lain. Tapi wujudnya mesin fax ni, seperti gambar yang dipaparkan sekarang. Okay, saya ada satu dokumen, okay. latihan uh, untuk murid-murid di rumah kita uh -huh. dengan yang di studio. Saya nak suruh mereka buat, saya hantar menggunakan mesin fax ini. Apa yang saya ada pada saya sama dia terima oh, oleh orang oh. yang terima tu sama. Macam mana cikgu ha, Bukan dia, saya macam, macam, oh, magic. dia macam uh, ha, yang macam foto fotostat. Ah macam fotostat. Tapi dekat cikgu macam tu contohnya ada contoh. ABC okay. dekat saya pun sampai sampur ABC juga. Ah ha, tu dah berkembang sikit sedikit sedikit. Hmm. Okey lepas tu ada telefon bimbit ah. dekat sini ada saya tunjukkan contoh telefon bimbit. Oh, yang sana cikgu. Ha okay, dekat yang sana. saya so, tak ambil ah, cikgu eh. Okay, boleh ambil yang telefon warna bimbit. Ha ah, warna putih hmm. tu ah, ada telefon bimbit. Okay. Telefon bimbit juga dikenali sebagai telefon selular atau telefon tanpa wayar. Hmm. Kalau telefon rumah dia ada wayar tadi. Ada wayar betul. Kan, ah. kat ganggang dia kan ada kabel. ah, ada wayar dia. Ha, mula diperkenalkan di Malaysia pada tahun 1980-an. Ha, tapi masa tu dia ada antena. Oh, ha, dia okay. antena seperti yang berwarna hitam yang ini, warna hitam tu. Warna hitam, ha, warna hitam kan? tu dia ada antena. Ini kira yang baru lah. Boleh cabut ha, ke Ah, boleh, tak Tak boleh cabut. Okey, okey lah. Mungkin ah, ha, tak boleh guna tak kan? Tak boleh guna kan? Boleh Kalau dapat yang dapat. dulu dia panjang. Ah, ha, hmm. Saiz dia besar. Okay. Saiz dia besar. besar. Itulah telefon bimbit yang mula-mula berada di tanah Melayu di di negara kita di Malaysia mm -hmm. okey bermula pada tahun 1980-an ha, berapa puluh tahun dah tu ha, 40 42 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40 tahun 40 tahun cikgu. dahulu mm -hmm. okey lepas tu lama berkembang berkembang di negara kita dan di, di seluruh dunia okey adanya alat yang dikenali sebagai telefon pintar mm. pintar macam mana tu ha, cikgu sejauh, sejauh manakah kepintaran telefon ini kita tengok Okay, merangkumi perisian komputer seperti GPS, kamera digital, Bluetooth, internet dan juga aplikasi-aplikasi media sosial dan permainan maya. Ha, macam ni rupa dia ini telefon pintar. Saya tak tunjuk ke dekat sini. Dia mesti tak bawa ada, sekarang ada, ni. sebab saya yakin murid-murid di rumah hmm. dan murid-murid yang berada bersama kita dalam studio pada hari ini ada telefon bimbit okay. ah, so telefon pintar bukan telefon bimbit telefon pintar, pintar. boleh tengok telefon pintar adakah mengandungi ciri-ciri seperti yang saya paparkan di slide sekarang ada tak kamera oh, mesti ada kamera punya mesti, cik ah, cik. sebab oh. nak swafoto swafoto oh, mesti ada internet sebab nak cari maklumat tentang mata pelajaran geografi geografi contohnya <laughs> okey adanya aplikasi media sosial untuk berhubung antara satu sama lain. sama lain dan ada permainan lah untuk menghilangkan tekanan mungkin Betul. nak happy-happy nak seronok-seronok Okey, -seronok, ya. okay, menggunakan telefon pintar. Okey, ini adalah alat yang kita tunjuk. Ini kita terus kepada kemajuan telekomunikasi di Malaysia. Ap apakah kemajuan dia? Penerokaan adalah sistem telekomunikasi meski satu dimensi baharu dengan pembinaan stesen satelit bumi pertama di Kuantan pada ta pada 6 April 1970. Ada stesen satelit bumi. Ah okay. dia macam Uh, parabola tu yang besar, yang besar tu, tu okey yeah. mana berkembangnya adanya siaran televisyen uh, dan adanya uh, siaran langsung dalam dan luar negara hmm. kita boleh tengok TV ah uh, boleh tengok TV okey yang seterusnya adalah rangkaian tele telekomunikasi Malaysia meningkat maju dengan penggunaan kabel fiber optik dan gelombang mikro uh, maksudnya dia makin cepat maklumat hmm. sampai menggunakan peralatan-peralatan yang berteknologi tinggi Okay, kita teruskan lagi dengan telefon pintar 3G, 4G dan yang terkini 5G. 5G paling terbaru. Mempunyai banyak kemudahan seperti kamera beresolusi tinggi, capaian internet, menerima dan membalas email, perkhidmatan, pesanan ringkas, perbualan video, telesidang dan pelbagai aplikasi yang boleh dimuat turun. Hmm. Seperti yang berlaku dari sekarang ni, Ya, yeah, betul. Murid-murid boleh... Tele, tele video, hmm. telesiden dengan kita, bersama kita, murid-murid di rumah boleh tengok. Saya mengajar dan kita berkomunikasi memahami apakah topik yang kita belajar pada hari ini. Sepantas kilat. Yes, ya, sepantas kilat. Itulah kemajuan telekomunikasi yang berlaku di negara kita, Malaysia. Teruskan lagi, Telekom Malaysia ini syarikat telah memainkan peranan yang penting dalam usaha menyediakan telefon talian tetap dan memajukan industri telekomunikasi negara kita. Usaha ini dirancakkan lagi oleh syarikat telekomunikasi swasta adanya syarikat-syarikat swasta. Hmm. Okey ini adalah kemajuan telekomunikasi di Malaysia. Saya nak kaitkan lagi dengan apa yang berada dengan kita. Ha bersama cik. kita oh pada eh. kat depan iPhone tu ada mesin taip. Mesin taip. Haa, mesin taip eh. Dulu kalau nak hantar nak buat dokumen nak apa hmm. semua guna mesin MySentai. Satu persatu tekan je. Ah, kan? Kalau saya soal sebagai seorang guru yeah. nak sediakan soalan kepada murid-murid, pakai yang ni lah. Saya buat soalan guna okay. MySentai. Okay. Dan berkembang. Oh, oh. Ah. berkembang. Berkembang. berkembang, berkembang dia, dia berkembang ditunjukkan ke sebelah tu adanya okay. komputer. Ha, ah, ah, ada komputer. Ah, ah. Ada komputer. Ah, tak apa lah jangan risau. Dia tak lari. Ah. Dia ah. tak. Cuba nak guna ni. Okey. Perkembangan komputer terbaru ni. Dan kita taip kita terus hantar tak payah dah nak betul-betul uh, dan sebagainya. Mm -hmm. Itulah perkembangan. Okey, okay. Khalif dengan Fahim okey? Okey. Uh, boleh. Uh, okey itu adalah uh, kemajuan telekomunikasi di Malaysia. Malaysia kita. Uh -huh. kita nak uji lagi murid-murid selepas ini selepas kita belajar perkembangan satelit angkasa. Wah. Ha, huh. perkembangan satelit. Tadi perkembangan telekomunikasi ada satelit pula. Mm. Ha, negara kita mula melancarkan satelit Asia ha, dikenali sebagai pelancaran satelit Asia Timur Malaysia MESAT pada Januari 13 Januari 1996 seperti yang dipaparkan di satelit di apa paparan skrin sekarang di slide saya sekarang okey sehingga ada MESAT 1, MESAT 2, MESAT 3, MESAT 3A dan MESAT 3B ha, yang Uh, latest ataupun yang terbaru adalah 2014. Ini uh, ni ada satelit bumi di mana satelit bumi ini uh, satelit angkasa ini membolehkan kita mengenal pasti uh, ramalan kaji cuaca, kita menjalankan uh, uh siaran langsung, setelit langsung uh, uh. siaran dalam dan luar negara, uh, kita mendapat maklumat berita-berita yang sahih daripada dalam dan luar negara itu perkembangan satelit angkasa di negara kita. Seterusnya ada yang dilancarkan Satellite yang dinamakan sebagai Tiong Sat-1. Tiong Sat-1. -Sat Tiong Sat-1 pada September, 26 September 2000. Okey, utama dia, misi dia adalah pencerapan bumi. Kita cerap, kalau kita tengok kan, uh, kita nak tengok bentuk muka bumi kita, hmm. kawasan hutan dan sebagainya. Okey, pencerapan bumi, uji kaji sertifik dan aplikasi komunikasi. Okey, masuklah perkembangan telefon... Yang 5G tadi. Betul. Ha, ada 5G tadi. Yang seterusnya ada RazakSat dilancarkan pada tahun, uh, pada 14 Julai 2009. Merupakan satelit mikro kedua yang berupaya membekalkan imej data yang lebih spesifik. Menggunakan kamera yang beresolusi tinggi. Sebenarnya hmm. ha, betul saya terkejut lepas ni ada gambar Irfan. Oh. <laughs> Boleh nampak bukan. cikgu kan? Eh? Boleh nampak. Boleh Sebab Razak. adanya uh, satelit angkasa. Hmm. Okay, ini bermula dengan Mesat. Tiong set dan Razak Sat. Okey okay, boleh faham eh? Adik-adik steady, adik steady lagi semua Steady lagi Murid-murid di rumah Saya akan okay, Murid-murid Tekan dan terus Untuk mengetahui Tentang topik yang akan Kita pelajari pada hari ini Okey Ini kita nak kukuhkan Pemahaman Murid-murid Yang berada di studio Dan murid-murid Yang berada di rumah Yang bersama kita pada hari ini Okey Ini saya paparkan Antara berikut Alat telekomunikasi Manakah yang terawal digunakan di negara kita. Okey, ha, ada empat awal. semuanya. Ha, ha. Yang modenlah ni, ni yang moden. Yang, yang terawal betul. mungkin yang saya sebut tadi menggunakan tanduk binatang dan sebagainya mm -hmm. kan untuk mengeluarkan bunyi, Menggunakan kayu untuk kita ketuk. Betul? Okey, ha kita nak tanyalah Adik Khalif dengan Adik Fahim dan murid-murid yang bersama kita pada hari ini di rumah. Okey. Siapa nak jawab dulu? Mana okey. Okey, okey Fahim okay. okay. Dua-dua ha, boleh, kena jawab. Dua-dua kena jawab. Dua-dua kena jawab. Kena jawab, okay. kena tengok. Okay. Siapa nak mulakan siapa dulu? Siapa nak mula dulu? Okey, silakan. Fahim. Fahim. B, telegraf. Ha, cuba baca dulu, uh, Fahim, soalan dia. Baca soalan dan berikan baca jawapan. Soalan. Berikan jawapan. Baca soalan. Antara berikut, alat telekomunikasi manakah yang terawal digunakan di negara kita? B, telegraf. Ah. Ni dapat okay. simpan dulu jawapan ni. Ah, simpan ini? dulu jawapan noh. Okey kita, kita tengok Kalif dulu. Okey Kalif apa jawapan Kalif? Sama juga B telegraf. Sama juga B oh, telegraf. Okey, mari kita tengok apakah jawapan dia. Ia berkaitan alat telekomunikasi. Mm ha. -hmm. Ah, Itu kata terawal. kunci. Ah, terawal, terawal lah. Awal maksudnya dulu-dulu, dulu-dulu okay. okay. digunakan negara kita, jawapan dia adalah telegraf. Terbaik. Betul. betul semua Dua-dua murid-murid di rumah pun saya yakin anda turut dapat jawapan yang betul. Saya pun sama. Dan kita nak bagi penghargaan ha -ha. kepada dua orang murid kita di ha -ha. studio. Kita nak bagi bintang. Berapa bintang ha. nak bagi, Cikgu? Setiap orang kita bagi satu dulu. Satu bintang. Ha, satu bintang Saya kena lukis kat sini, Cikgu. Ya? Ha, boleh. Ha. Okey, baik. Ikutlah. Nak bagi tiga bucu ke, Tiga bucu, bucu ke. <laughs> ha, Okey, tidak okay, masalah. Sekejap, kita baik. nak bagi star, Sulu. tanda perhargaan okay. kepada murid-murid kita baik. yang satu menjawab. Satu bintang kan? untuk Khalif. Satu, satu bintang, bintang untuk Fahim. Fahim. Okey, terima kasih, okay. Cikgu. Hmm. Jadi, apa kata kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Didik TV KPM selepas ini. KPM Bersama kami untuk slot menengah rendah di detik TV KPM bersama saya Irfan Syami dan tentunya Cikgu Fitri hari ini berkenaan dengan alat telekomunikasi di Malaysia. Ya, betul. Pastinya akan ada, cikgu, kepentingan dan juga faedahnya. Ya, Jadi pasti. Jadi, apa kata? Kita mulakan. Okay, terima kasih, Fahim. Saya teruskan. Ha, ini kita tengok kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Hmm. Apakah kepentingan ini? Banyak sangat kemanfaatannya. Kita tengok satu persatu. Ini adik Khalif dengan adik Fahim. Kita terus bersama dan murid-murid di rumah. Okay, untuk kita terus bersama tentang kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Apakah kepentingan yang pertama? Dah dapat berhubung dengan sesiapa saja di seluruh dunia dengan mudah. Dengan mudah. Uh, mungkin ibu okay, murid-murid di rumah ataupun adik Khalif masa masa nanti dia melanjutkan pelajaran ke luar negara. negara Okey, dia nak berhubung dengan ibu bapa ya. Kalau rindu-rindu uh, rindu kan. Rindu kat cikgu ke. Okey, boleh. Uh, kita menggunakan alat telekomunikasi telekomunikasi. Uh, Okey, itu adalah kepentingan yang pertama. Uh, Okey. Yang kedua adalah Pengurusan dan pentadbiran negara lebih sistematik dan teratur. Okay, mungkin ada maklumat-maklumat penting yang perlu diketahui oleh semua orang, semua pihak dapat disebarkan melalui alat telekomunikasi. Sebagai contoh, kan, mungkin kita menerima pesanan ringkas SMS uh -huh. memaklumkan tentang sesuatu perkara Betul. yang perlu diketahui oleh semua orang. Okay, mungkin kita boleh meninggalkan pesanan. Kan. Mungkin saya pesan, Ifan, nanti ah, datang belajar rumah saya. Nak periksa. Ah, contoh, okay, itu adalah... Uh, untuk melancarkan dan uh, melicinkan pentadbiran negara hmm. okey agak lebih teratur ah okey yang seterusnya adalah peluang pendidikan lebih luas dan menjimatkan kos melalui e pembelajaran, e -pembelajaran. E -pembelajaran. Uh, faham tak e pembelajaran ni apa uh, maksudnya belajar dalam talian dengan cikgu yes belajar dalam talian okey seperti mana murid-murid di rumah sekarang belajar okey menggunakan media-media telefon yang terkini okey uh, fahim boleh ah mungkin uh, fahim dengan Uh, Khalif ni sekarang tengah menjalankan e-pembelajaran okey belajar bersama -sama -sama kita bersama kita pada hari ini seterusnya adalah data dapat disimpan dengan segera dan selamat uh -huh. okey mungkin uh, saya contohnya kan uh -huh. saya simpan surat cinta oh, dulu surat cinta simpan sekarang, lagi cikgu eh ya? sekarang <laughs> dah habis dah ada report okay. okay, sebab atas kertas uh -huh. uh, tapi kalau dengan ada telekomunikasi yang baik contoh komputer tadi baik. kita boleh simpan dengan selamat okey dengan kemudahan-kemudahan dan teknologi yang ter ini okey yang seterusnya adalah urusan kewangan dan perkhidmatan perbankan dalam talian membolehkan kita menguruskan wang di seluruh dunia dengan mudah dan lancar hmm. kita nak beli kita boleh beli dalam talian Betul. sekarang Okay, kita nak berbelanja di kedai ataupun di mana-mana kita hmm. boleh menggunakan uh, kad saja betul ke okay, tanpa membawa wang tu nak ia lebih selamat lebih selamat okay, Yalah. Ha, kalau kita nak beli barang contohnya 2 3000 ringgit kita okay. bawa, kita nak bawa, bawa jumlah bawa yang, yang besar, kan. besar betul bawa je sekeping ha, okay. kad kita guna kita gunakan hmm. okey saya nak tanyalah kan kita ha. nak tengok kita nak libatkan murid-murid okay. kita okey Khalif dengan fahim okey pernah tak menggunakan uh, urusan kewangan secara dalam talian ni ha Aha. pernah tak? kongsikan pengalaman, ha, kongsikan pengalaman. siapa okay. nak cuba siapa dulu? nak cuba dulu ha, Khalif pernah Ah, ha. Silakan pernah. pernah. Pernah? Pernah. Okey. Cuba, boleh kongsi dengan rakan. Ha. rakan. Contohnya lah. Contoh, contoh apa apa apa, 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 kan? beli apa, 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 Contohnya Tuk membeli makanan secara dalam talian. Ha, ah. membeli makanan secara dalam talian kan eh? dia bayar secara dalam talian kan, dan memudahkan urusan. Tahu tahu sampai. Ah, tahu tahu sampai <laughs> dan Lebih selamat sebenarnya kalau kita keluar rumah mungkin berisiko <laughs> dan berlaku-berlaku perkara yang tidak sepatutnya. Okey, terima kasih. Okey, Khalif kerana berkongsi dengan kita dan murid-murid yang berada di di rumah. Ha, ah, Fahim tadi awal-awal lagi dia kata tak pernah. Ah, tak pernah menggunakan mungkin okay, masih oke okay, uh, meminta bantuan daripada ibu bapa murid-murid hmm. ha, di rumah pun mungkin ada yang macam itu. Okey saya teruskan lagi dengan meningkatkan integrasi dan perpaduan negara. Okey boleh mengukuhkan hubungan antara kita kan macam saya dengan Ifan boleh mengukuhkan uh, kita punya persahabatan. Okey Akalif dengan Fahim boleh mengukuhkan persahabatan dan murid-murid di rumah hmm. di seluruh negara boleh menjalinkan hubungan okey perpaduan sesama kita. Ya lah cikgu. Contohnya ha. didik TV ni sendiri ya. merupakan satu platform antara uh, komunikasi yang baik... Ya, yang baik ha -ha. betul di mana murid-murid boleh mendapatkan aktiviti akademik bersama ya. kita. Ya. Uh -huh. Pembelajaran yang menyeronokkan. Betul. Okey. Itu yang saya Itu nak. Itu yang kita kita mahukan dan semua murid-murid di seluruh negara dapat manfaat dia dengan adanya telekomunikasi yang canggih, dan yang moden uh -huh. di negara kita. Okey. Saya teruskan. Kepentingan yang seterusnya adalah Pelbagai maklumat dari seluruh dunia dapat diperoleh dengan melayari internet menggunakan komputer. Semuanya di hujung jari? Di hujung jari. Boleh cari maklumat. Dia punya kunci dia, rajin dengan malas saja. Mm -hmm. Nak atau tidak, tapi murid-murid di rumah dengan studio ni pastinya rajin dan mahukan maklumat. Supaya mereka lebih me mempunyai, orang kata, insan bermaklumat. Mm -hmm. Okey. Seterusnya kita pergi pada siaran langsung melalui aplikasi satelit membolehkan penonton menyaksikan siaran secara langsung di televisyen. Ha, yakinlah murid-murid rumah kan ramai peminat sukan contohnya satu sukan bola sepak, bola sepak contohnya kan takkan kita nak pergi ke luar negara kan mungkin kita boleh menyaksikan perlawanan pasukan kegemaran kita melalui siaran langsung yang disiarkan di televisyen okey mungkin dekat TV mungkin mungkin ada jadi apa siaran kan? sukan kan ada sukan ada langsung cikgu ada sukan okey okey okay. seterusnya adalah setelah cuaca dapat memberi data ramalan cuaca dan fenomena alam dengan lebih tepat serta terperinci ini pun penting sebenarnya ini cik cik penting untuk okay. persiapan diri persiapan kita, kita untuk uh, selamatkan diri kita yeah. selamatkan harta benda selamatkan keluarga okey kalif dengan fahim sekarang dekat rumah hujan ke tak tak hujan, hujan. okey okay. fahim pun sama tak fahim hujan. hujan hujan ke tidak? hujan. Ah hujan. Ha, hujan sekarang. Hmm. Okay, mungkin hujan tadi dapat diperoleh maklumat dia lebih awal melalui ramal, ramalan uh, cuaca. Uh, telekomunikasi ramalan cuaca. Okay, jangkaan pada petang ini adalah ribut petir. Ha. Jangkaan pada tengah hari ini adalah panas. So kita boleh menguruskan ataupun boleh merancang aktiviti kita berpandukan ramalan cuaca. Betul. Ha, okay, seterusnya adalah dengan segala urusan kerajaan dan swasta menjadi cepat dan efisien. Ha, seterusnya adalah mengeratkan silaturahim kita dah sebut tadi kan. Ha, okay. ha, kalau dulu kalau hari raya kita hantar kad uh, apa kad ucapan. ucapan. Sekarang raya. kita hantar yang bentuk video. Betul. Ha, bentuk ha. video. Selamat hari raya kepada rakan rakan macam tu contoh kan. Seronok, ha. lebih, cikgu. lebih seronok. Lebih ha. seronok. Okey lebih menarik dan lebih mengeratkan hubungan kekeluargaan dan rakan-rakan dan siapa saja. Mm. Okey ya, kita Yalah, sebab okay. contohnya cikgu, mm. kalau saya sendiri merupakan pelajar ha. yang berada di luar negara, ya, betul. tak boleh balik raya. Ah, oh, sedih. Jadi dia. macam mana? Sedih kat ha, tapi sedih. saya boleh buat uh, video call betul? kan bersama ha. dengan ibu bapa saya Atau video tu. ucapan. Ah, ha. jadi benda tu uh, saling membantu kita yeah? untuk mengeratkan silaturahim sesama sendiri. Ya betul, tepat sekali. Okey. Kita nak buat pengukuhan. Ha. Ada soalan lagi? Ha. Ada soalan lagi. Baik. Pengukuhan kepada adik Khalif, adik Fahim dan murid-murid yang berada di rumah bersama kita pada hari ini. Okay, kita tengok sebagai seorang murid kita nak buka lah. Nak suruh adik Khalif, adik Fahim, adik murid-murid yang berada di rumah, kita sendiri. Okay, untuk kita buka. Minda apa yang boleh kita manfaatkan okay, dalam kehidupan kita... Berkaitan dengan alat telekomunikasi ini, sebagai seorang murid cemerlang ni, semua murid-murid cemerlang ni, Khalif cemerlang, Fahim cemerlang, murid-murid di rumah pun pasti juga adalah murid yang cemerlang. Okey, sebagai seorang murid yang cemerlang, apakah kepentingan alat telekomunikasi kepada diri anda? Kita nak dengar pendapat. Mungkin murid-murid di rumah boleh tulis pendapat. Okey, pendapat masing-masing. Apakah kepentingan alat telekomunikasi kepada diri anda sebagai seorang murid yang cemerlang. Baik. Ah, ha, baik. Ivan confirm murid cemerlang. Baik. Ha. macam tu cikgu. Okay, ha. Ha. jadi Kalif <laughs> okey. Okey. Siapa dulu? Kalif ke Fahim dulu bo nak jawab? Dua-dua belakang saya ni. Okey. Kalif cemerlang. Ha, jadi, saya mula mulakan dulu. dulu? Okey Kalif, silakan. Okey. Okay, okay. Kalif dulu. Okey. Alat tele alat telekomunikasi penting bagi saya kerana ia dapat menghubungkan saya dengan ahli keluarga yang jauh. Ah, ha, menghubungkan ahli keluarga yang jauh. Jauh, betul kunci dia kalau nak ada jadi cemerlang kita kena jaga hubungan jaga hubungan jaga hubungan dengan keluarga pasti kita akan jadi cemerlang okey apa lagi khalif okay, uh, lepas tu untuk uh, mengetahui uh, berita semasa berita, ah, berita semasa. semasa bagus ni tak kena tahu okay. supaya kita tidaklah duduk dalam satu kelompok kita sendiri Jangan je. ketinggalan jangan ketinggalan okey ada lagi yang khalif boleh kongsikan okay. yang ketiga khalif sebagai seorang murid cemerlang Ha. Untuk, uh, mencari ber, untuk mencari maklumat untuk uh, mencari maklumat untuk tujuan pelajaran. Ha, Wah, wow, baguslah Ah ha, seperti okay. Ivan sebut tadi kan maklumat di hujung jari. Mm -mm. Heeh. Ha, kan kita boleh dapatkan macam-macam maklumat dan kita boleh gunakan untuk kita cemerlang dalam betul. pelajaran kita. Iya. Yeah. Okay, jadi terima kasih Adik Kalif nanti kita bagi penilaian okay. kepada Adik kali. Teruskan dengan adik, dengan adik Fahim ini. kita. Ah. Ha. Okay, silakan Fahim. Bukan yang berlainan sikit dengan. Ah, berlainan kali sikit. Okey, apa? Fahim? Alat Okey, Alat silakan. komunikasi. Okey, alat, alat telekomunikasi penting untuk berkomunikasi dengan orang yang jauh. Ah, ha, berkomunikasi dengan orang yang jauh. Okey, apa lagi yang boleh uh, Fahim manfaatkan sebagai seorang murid yang cemerlang? Mm. Ha, ah, kan? apa kepentingan? Cemerlang ni, cemerlang ni yang kena buat. Apa yang kena buat? Ha. Okey. Mm ada ha, tak lagi ada lagi tak ha, siapkan kerja sekolah ha eh ha, cari maklumat cari sekolah. maklumat siapkan kerja sekolah apa lagi yang boleh dibuat cari maklumat tambahan kadang-kadang cikgu mengajar di sekolah mungkin maklumat dia terhad tapi kita nak teroka maklumat yang lebih lagi kita kena cari menggunakan alat telekomunikasi yang saya sebutkan tadi internet lagi internet tadi ya okay, terima kasih Fahim Okey, mm -hmm. terima kasih Khalif. Kita nak bagilah. Berapa bintang, Cikgu? Kita bagi okay. dua, untuk okay. dua. Untuk Khalif? Okey, dua untuk Khalif. Dua untuk Fahim. Okey, terima kasih Cikgu Fitri. Baik, sementara Bifan nak tulis bintang dekat sini, apa kata kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami untuk Grid TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Inilah dia slot mendengar rendah di Ded TV KPM. Hari ini kita sedang belajar tentang geografi. Cikgu Fitri, yes, dalam yeah. kehidupan kita, setiap perkara pasti ada perkara yang positif dan ada juga perkara yang negatif. Okay. Jadi, ifan rasa alat komunikasi ni ataupun alat telekomunikasi ni juga hmm. ada kedua-dua perkara itu betul tak cikgu? Ada. Ha, mm -hmm. tapi kita dalam kehidupan kita, kita kena banyakkan yang positif. positif. Saya setuju. Ha, Okey, banyakkan yang positif yang negatif kita tak boleh nak elak uh -huh. tapi kita kurangkan. Ah Kurang. ha, kurangkan. Kita teruskan lagi dengan kesan telekomunikasi terhadap pembangunan negara. Okey pembangunan negara kita negara kita menuju sebuah negara maju. Okey bagaimanakah telekomunikasi ini memberi kesan kepada pembangunan negara kita ke arah negara maju. Okey kita tengok. Okey pembangunan telekomunikasi yang berkembang pesat dan menjadi salah satu daripada keperluan kehidupan manusia telah membawa kepada Pelbagai kesan positif dan kesan negatif. Seperti mana yang Irfan sebut tadi lah. Ada baik dan ada buruk. Kita lebihkan yang baik. Yang buruk tu kita kurang-kurangkan. Okey. Kesan positif telekomunikasi yang pertama adalah I e perbankan. Okey. Apakah yang I e perbankan ini adalah urusan perbankan boleh dijalankan di mana-mana sahaja. Betul cikgu. Okey. Kita bawa ada peralatan yang sesuai. Kita gunakan. Kita boleh berada di mana-mana. Kerana percapaian internet negara kita ni semakin lama semakin baik. Kita boleh berada di mana-mana untuk menjalankan e perbankan. Betul, saya setuju sebab okay. Sekarang ni kita boleh lihat cikgu, hmm. tak semua orang perlu beratur di bank dah. Yeah. Kalau tak dulu beratur panjang. Beratur panjang ni. Tapi sekarang disebabkan ha. adanya alat telekomunikasi, okay. kita tak perlu lagi beratur di bank. Tahu kan? kesan yang paling ha. uh, paling efektiflah kesan yang paling Mendalam kepada masyarakat Malaysia bila tak perlu beratur yang panjang-panjang ni. Kita lebih bahagia sebenarnya. Betul cikgu. Kita, kita tak stres. Kita tak stres. <laughs> Okey. Ha, itu adalah I perbankan. Okey. Ha, seterusnya adalah multimedia interaktif. Apakah yang dikatakan dengan multimedia interaktif? Okey. Memudahkan sistem pembelajaran. Ha. Macam kita sekarang ni Didi, slide, KPM didik TV KPM, Didi, Didi, TV, KPM. Yeah. adalah salah satu contoh multimedia interaktif. Okey, slide yang saya paparkan murid-murid di rumah boleh tengok, murid-murid di studio boleh tengok kita sama-sama belajar sama sambil menambah ilmu. Okey, yang seterusnya adalah Telesidang sama juga manfaat untuk murid-murid, bukan saja murid-murid macam-macam lah. Syarikat Betul. untuk kita menjalankan peniagaaan, kita berbincang, uh -huh. guru sesama guru, ibu bapa dengan guru. Saya dengan Ifan Betul. boleh juga dengan tele sidang kita berbincang sesuatu yang bermanfaat. Apakah yang tele sidang ni interaksi maya. Dua-dua uh -huh. duduk jauh tapi kita boleh tengok muka, boleh dengar suara. Boleh bercakap secara langsung. Boleh bercakap secara langsung masa nyata dia panggil. Masa yang sama. Okey. Yang seterusnya adalah perkhidmatan telekesihatan. Okey. Mungkin kurang digunakan di negara kita, tapi kalau kita perhatikan, okay, mungkin ada orang telefon kita, Encik, Encik dah makan ubat. Okay, mungkin kita membuat uh, perbincangan dengan doktor kita melalui perkhidmatan kesihatan. Eh, pesakit boleh diperiksa oleh doktor pakar secara jarak jauh menggunakan teknologi komunikasi. Right. Okay, mungkin kita pakar berada di luar negara, mm -hmm. kita boleh bincang, dapatkan nasihat bila, doktor tersebut secara maya secara maya okey menggunakan telekomunikasi okey seterusnya adalah kesan positif yang seterusnya e kerajaan apakah e kerajaan rakyat dapat berurusan dengan agensi kerajaan secara lebih mudah dan cepat banyak perkhidmatan-perkhidmatan dalam talian okey telah dibangunkan oleh agensi agensi kerajaan untuk memudahkan rakyat okey yang seterusnya adalah e dagang kita berdagang Okey mungkin e pernah jual atau pernah beli dalam uh, per, uh, dalam talian okey itu dipanggil e-dagang perkhidmatan dan jual beli dalam talian lagi mudah ah, lagi cikgu. mudah kan mm -hmm. mungkin saya boleh jual mesin taip tu eh, talian, boleh talian. jual eh? okey okey mungkin ha ah, itu cara saya so, boleh tolong cikgu jangan so, risau ha ah, itu contoh kan contoh kita <laughs> okay. menjalankan perkhidmatan e-dagang okey yang seterusnya adalah peluang pekerjaan banyak peluang pekerjaan mm. yang, yang dijana okey apakah peluang pekerjaan ini? perkembangan pasar dalam pelbagai sektor memujukkan banyak peluang pekerjaan sebagai contoh ya yeah. Okey, host ha jadi host itu pun okay, satu itu pekerjaan. kesan positif ya kesan positif okey mungkin uh, Fahim atau Khalif berminat untuk berniaga kecil-kecilan dalam talian okey contoh jual beg pun boleh dia menjalankan uh, itulah kesan positif dari telekomunikasi okey yang seterusnya adalah dunia tanpa sempadan kita boleh tahu apa-apa berlaku di seluruh dunia okey cuma ingat ambil yang positif Okey, yang positif, maklumat dapat diperoleh dengan mudah dan cepat melalui internet. Sekejap je, sap, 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 sap. dah tahu dah. Dah tahu dah. dah, apa, tahu dah. Amerika, okay. apa, apa yang berlaku dekat di, Amerika, apa yang berlaku dekat Britain, semua tu tak? Ha, semua. Banyak maklumat yang boleh kita perolehi. Okey, dengan adanya telekomunikasi. Okey, itu yang positif. Kita okay. pergi kepada negatif. Negatif tadi, eh, kita boleh nak elak negatif ni. Akan ada juga. Akan ada. Kan? Tunggu kita, bagaimana kita nak ah halekan ah, dia alihkan, punya jadikan ia dia sebagai dia. satu mungkin okay, pengajaran. Yes, bagus. Hmm. Ah, pengajaran mungkin kita boleh jadikan iktibar kepada hmm. kita supaya kita dapat elakkan dia. Okey, apa kesan negatif dia? Maklumat berunsur negatif seperti keganasan, hasutan dan kabar angin sukar ditapis. Ah, dapat, cuma kita pandai menilailah. Okey, murid-murid, okey, di rumah dan di studio bersama saya dapat maklumat, nilai dulu maklumat kerana hmm. kita sebagai seorang manusia kem okay, apatah lagi murid-murid yang cemerlang ni dapat menilai mana satu yang baik dan mana satu yang buruk. Betul cikgu sebab sekarang ni kan mungkin ha? apa yang berlaku di platform media sosial ni ha? banyak fitnah yang berlaku. Ya. So. Jadi ha, so kita kena sebagai seorang pengguna media sosial, ya. kita pertama sekali kena semak sebelum sebar. Ya betul. Sabar sebelum sebar dan ha? pastikan kita sharing sebelum sharing. Ha? ha kita saring sebelum sharing. Saring sebelum yeah. sharing. Okey pastikan betul maklumat tu kalau tak perlu tak perlu kongsi. Tak perlu. Okey. Pastikan betul. Okey. Terdapat uh, yang kedua tadi isu pencerobohan dan pencerobohan maklumat dalam sistem pakalan data secara dan talian. Ini bahaya juga mungkin maklumat kita mudah diperolehi. Hmm? Yang ketiga terdapat maklumat yang tersebar di laman secawang yang tidak tepat. Seperti mana yang Ifai maklumkan tadi. Okay, kita terus kepada pengukuhan. Kita Baik. nak kukuh. Uji minda. Lah. Ha, cuma kita nak imbas balik sedikit hmm? apa yang telah kita pelajari tadi. Murid-murid di rumah dan di studio kita tentang belajar tentang kesan positif dan kesan negatif. negatif. Mana yang lebih banyak tadi yang kita belajar? Positif. Ha, yang positif Pastinya. semestinya kita kena lebihkan yang positif supaya positif tu dapat kita ambil dan kita jadi insan yang berguna kepada masyarakat. Betul. Okey, kita nak tanyalah. Antara okay. kesan telekomunikasi berikut, manakah yang paling penting kepada seorang murid seperti anda? Ha, kita nak uji adik Fahim dengan adik Khalif. Dia dua orang je Dua orang je betul tak, tak ada orang lain nak jawab Memang berdua je <laughs> Okey kita nak sebut siapa Siapa nak angkat tangan Cuba angkat tangan siapa nak jawab Siapa nak jawab Okey okay. Khalif dulu, Khalif dulu. Okey silakan, silakan Khalif Baca soalan penuh Baca jawapan penuh Dan baru pilih Jawapan yang Silakan Antara kesan telekomunikasi berikut manakah yang paling penting Kepada seorang murid seperti anda Ha P. Tele sidang Tele sidang Tele, -sidang. Tele, -sidang. Tele, -sidang. Tele -sidang ni apa Ha, ha. Apa yang Khalifah ah, faham tentang ah, telesidang sekarang? Telesidang ah. ah, ah, tu macam... Uh, uh, kita apa... Ah, kita ah, tengah buat belajar sekarang? Tu, ha. ah, ah, yang eh. belajar secara uh, online lah. Haa ah, ah, betul lah tu. Betul lah tu. Kadang-kadang ha, berdebar. Berdebar. Ha, berdebar. Dia tahu macam apa tapi tak, tak keluar lah. lah. Ha, seperti mana yang kita jalankan sekarang. sekarang Haa okey. Ha, tak tahu lagi betul ke tidak. Kita Baik. dengar jawapan adik Fahim dulu. Okey. silakan Fahim jawapan Fahim anda. Fahim bacakan soalan dulu. Baca soalan, fahim. baca pilihan jawapan baru pilih jawapan yang tepat. Okey. Antara kesan telekomunikasi berikut, yang manakah paling penting kepada seorang murid seperti anda? Ha. A. I. Dagang uh -huh. B. Ikerajaan Kerajaan C. Telesidang D, perubatan. Hmm. C, telesidang. sidang juga kita tengok jawapan dia. A, idagang. E idagang e ni berniaga dalam talian. Mm -hmm. berniaga dalam Rasa dalam talian. tak sesuai untuk murid aa, juga. Tak sesuai untuk murid. Aa, okay, kita nak buanglah dulu eh. Kan. Okey. Okey. I. E kerajaan. I. E kerajaan ni perhimpunan melibatkan mm. kebanyakan orang dewasa. Tu, okay. macam cikgu, okay. macam saya kan. Talesidang macam aa, Khalif sebut tadi. Hmm. Tengah belajar Tengah sekarang, ah ha, belajar sekarang. Teleperubatan mendapat himmat dan bantuan perubatan melalui sidang video ataupun cara maya. Okey. Tengok tadi, ah kunci dia kesan telekomunikasi penting. Okay. kepada siapa? Ah ha, pada Mereka. murid Jadi depan dia telesida. Betul, Betul. kedua-duanya Kedua dapat. Ha, okay. Saya nak bagi kat Irfan. nak berapa Irfan nak bagi bintang okay. kat dua orang ni ikut saya, saya rasa nak bagi dua. Cikgu macam mana? Dua, saya ha. setuju. Cikgu setuju kan setuju. saya? Dua bintang Dua setiap seorang. seorang. Okey. Okay. Terima kasih Cikgu. Baik. Sementara Ifah nak tulis bintang dekat sini. Mungkin okay. Cikgu boleh berikan sedikit rumusan ringkas. Tentang okay. kesan positif dan negatif untuk hmm. alat telekomunikasi. Okay. Okay. Kesan positif dan negatif. Okey. Apa sahaja. Okey. Yang secara dekat sebagai seorang murid. Okey. Dapatkan kesan yang. Kepada. Kesan yang positif. Kepada diri anda. Hmm. Ha, contoh kesan positif kepada diri anda sebagai seorang murid. Gunakan. ...telesidang, sidang sesama rakan-rakan sekolah hmm. untuk berbincang kan kita ada study group ada hmm. ada study group tak perlu dah berjumpa muka kita boleh buat secara dalam talian dalam talian itu hmm. yang, positif. yang positif yang negatif kita kena elakkan jangan sebarkan maklumat hmm. okey yang tidak sahih apatah lagi berkaitan dengan rakan-rakan sekolah kita kadang-kadang oh. kita tak tahu maklumat itu betul atau tidak so kita jangan sebarkan maklumat rakan-rakan yang buruk tentang rakan-rakan dalam media sosial. Tidak pasti, Tidak jangan, pasti, kongsi. jangan kongsi. Okey, terima kasih hmm. Cikgu Fitri. Baik, apa kata sekarang kita berhenti minum dulu boleh Cikgu? Ah ha, boleh. Teruskan bersama kami untuk Didik TV KPM selepas ini. Kembali menyaksikan slot mendengar rendah di detik TV KPM bersama saya hos anda Irfan Syahmi dan juga Cikgu Fitri. Okey, Cikgu, saya nak tanyalah okay. setiap perkara yang kita buat dalam dunia ni pasti ada etika tersendiri kan. Ha. Contohlah kalau kita nak jumpa cikgu pun ada etika Ya, dia, dia peraturan. Peraturan. Ah, peraturan. Jadi kalau untuk kita menggunakan alat telekomunikasi ni yeah. pasti ada juga cara-caranya. Ya, ada peraturan-peraturan yang perlu kita patuhi hmm. supaya kita tidak menyusahkan orang. Dan kita duduk dalam keadaan yang sentiasa positif. Baik. Okey, saya teruskan dengan penggunaan alat telekomunikasi secara beretika. Uh -huh. Ini khas untuk murid-murid di rumah, murid-murid di studio dan siapa saja yang tengok. Dia tak kisahlah, murid ataupun bukan murid, ayah murid ke, mak murid ke, boleh kita gunakan etika ini untuk kita sama-sama mendapat sesuatu yang positif dalam kehidupan kita. Okey. Etika merujuk prinsip atau tata cara moral atau nilai-nilai akhlak iaitu adab dan sopan santun yang menjadi pegangan seseorang individu atau sesuatu kumpulan manusia. Kita kena hidup biar beradab. Betul. Ha, ada moralnya. Ada moralnya. Ada nilai murninya. Ada murninya. Ada nilai murninya. Okay. Jadi etika penggunaan alat telekomunikasi yang pertama adalah harga i hasil kerja orang lain dan tidak melakukan aktiviti plagiat. Bahasa semula jangan curi. Jangan curi. Okey, jangan ambil yang orang lain punya hmm? terus mengaku yang itu kita punya. Aduh, susah itulah raja perbuatan raja. yang sangat-sangat ha. tidak elok. Betul. Dan murid-murid di rumah, murid-murid di studio kita, Khalif, tuan Fahim, elakkan perkara ini. Jangan hmm -mm. tiru. Ah, kalau kerja rumah jangan tiru. Jangan tiru. Berbincang, tak, ha, berbincang hmm -mm. tak apa. juga tu. Ah, berbincang tak apa. Jangan tiru. Ya, jangan cakap. Ha. Sampai dekat ambil. sekolah pagi tu, eh aku nak tengok kau punya jawapan boleh tak? Ha. Tak bolehlah. Tak bolehlah tu boleh. kita salin terus tak boleh. Itu dia kata dengan plagiat. Ah uh -huh. ha, begitu juga dengan telekomunikasi komunikasi ni kalau kita ambil sesuatu maklumat dalam internet contohnya, okay kita terus ambil dan kita kata itu kita punya. Kita punya. Itulah perbuatan yang tidak elok dilakukan oleh sesiapa saja. Okay, yang kedua adalah bersopan santun dan berhemah suatu berkomunikasi macam Ifai nak kan, lemah lembut macam adik cik. Khalif pun sama <laughs> Fahim pun sama dan murid-murid di rumah pun sama itu dipanggil bersopan santun dan berhemah tidak perlu mengeluarkan kata-kata yang kesat, kata-kata yang negatif kata-kata yang boleh mengguris perasaan orang lain itu dipanggil etika kita nak telefon ha hey, ibu ibu apa khabar ha uh, yeah. kita menggunakan intonasi yang sopan lembut supaya hubungan kita lebih dekat. Yalah, okay. kalau kawan yang call sekali pun jangan -jang, kan. Ah, kenapa? Ah, ah, jang -jang ah macam ah. tu kita bagi assalamualaikum, Bagi salam kan. Bagi yang okay. beragama Islam bagi salam, assalamualaikum, yang bukan beragama Islam boleh selamat pagi, salam pagi. sejahtera. Okey, itu adalah yang kedua. Yang ketiga adalah tidak mendedahkan hal-hal peribadi dan kata laluan kepada umum. Ha, mungkin kita menggunakan perbankan online, perbankan dalam talian. Contohnya, kita tidak mendedahkan maklumat-maklumat peribadi kita kepada orang lain supaya maklumat itu tidak disalahguna. Betul. Okay, Nak kira sekarang kan banyak skema ha, Takut. Oh, nah, skema kita skamer. kena jaga-jaga dengan ha. perkara peribadi. Kan? Okay, boleh, boleh mendatangkan kerugian, harta benda. Okay, boleh menyebabkan Mungkin mengancam nyawa dan sebagainya. Yang seterusnya adalah kenal pasti kebenaran dan kesahihan suatu berita dalam internet. Sama seperti mana yang kita ulang-ulang ulang sebelum ini. Okay. Kenapa perlu diulang? Supaya ia menjadi satu amalan dalam kalangan murid-murid di sekolah tu utamanya. Supaya dapat memastikan bahawa maklumat yang mereka terima atau berita yang mereka terima dalam internet adalah satu benda yang benar. Dan sahih. Okay. Dan sahih. Yang seterusnya adalah elakkan daripada mengganggu dan merosakkan sistem komunikasi orang lain. Contohnya cikgu, ha, contoh? Ha. Potong kabel internet. Aduh. Kenapa ha. nak buat macam tu? Musnahkan kabel internet ha. jiran contohnya, gurau dengan jiran sebelah, tarik kabel dia. Ah ha. ha, jangan. jangan, jangan. Ha, sebab dikenyah berlaku kecemasan, hmm. ha, okey, boleh menyebabkan kerugian nyawa, kehilangan nyawa, kerugian harta benda. Okey, elakkan. Nak marah, kita kena bawa bertenang. Mm -hmm. Senyum, eh, macam kita, sentiasa senyum dan supaya kita dapat aura yang positif. Okey. Seterusnya adalah mendukung akta komunikasi dan multimedia 1998. Jangan menyebarkan berita. Jangan membuat kenyataan-kenyataan yang boleh mencetuskan perbalahan. Okey. Jangan mendatangkan fitnah kepada orang, orang la lain. Jangan menghasut orang lain. Okey. Yang seterusnya adalah elakkan daripada menyentuh isu-isu sensitif yang melanggar undang-undang dan norma atau jangan menyentuh sensitiviti agama, Kaum. jangan menyentuh sensitiviti perkauman, jangan menyentuh uh, sensitiviti fizikal. Okey itu kita sama-sama tegaskan tanam dalam diri kita supaya kita menjadi seorang murid yang cemerlang. Baik. Okey. Yang seterusnya adalah Menggunakan kemudahan telekomunikasi untuk hal-hal yang bermanfaat. Ha, ya, ingat, murid-murid di rumah, murid-murid di studio bersama kita. Okay, gunakan kemudahan telekomunikasi untuk hal-hal yang bermanfaat. Sahaja. Okay, ha, jangan ha. telefon kawan lama-lama. Ha, <laughs> jangan telefon kawan lama. Kadang-kadang kita nak telefon, ada satu perkara penting. Tapi kita menggunakan telefon tu dengan perkara lain cerita pasal benda yang tak berfaedah perkara yang remeh-remeh ha, remeh-remeh kan mungkin uh, kita dah membazir okey uh, duit okey itu kerana kita menggunakan uh, duitlah untuk berkomunikasi oh, tersebut. okey oh, okay. uh, kita nak tanyalah pula okay. kita, Ini kita ni panjang sikit, panjang ha, sikit panjang soalan soalan ni panjang sikit soalan oh. ni sebab kita nak perlukan uh, adik Khalif, adik fahim dan adik murid-murid uh, di rumah kita mungkin ada ada haikal yang melingkup mungkin ada adik, -adik siti betul. mungkin ada adik a uh, kam ha, ha betul mungkin ada, pun ada ya mungkin ada adik dinesh <laughs> ha okey okay. ha so kita, kita kita bersama yang pertama adalah berikan pendapat anda pendapat anda Okay, anda menerima maklumat melalui aplikasi di, di telefon bimbit dan tidak mengetahui kesahihan maklumat tersebut Ah, tak sahih lah ke tak sahih eh? Betul. Ah, okay. Apa tindakan anda okay, menurut di rumah, adik Khalif dengan adik Fahim? Okay, itu yang pertama. Hmm. Yang kedua, ada, ada, dua kita bagi dua. Okey, ah, boleh. kita bagi dua supaya kita sama dapat manfaatkan. Ini macam situasi yang berkaitan dengan diri kita. Dan bila berlaku pada diri kita, kita boleh aplikasikannya dengan sebaik mungkin. Akan anda mengajak anda bermain permainan video Sejarah dalam talian sehingga lewat malam Aduh, mak suruh so tidur, tak tidur tak juga Tak tidur-tidur, apa pendapat Okey, murid-murid di rumah dan murid-murid di studio Ada dua perkara ini Kita bagi yang pertama dan yang kedua Kita bagi yang pertama dulu lah Okey, yang pertama, Aa, pertama dulu pertama dulu tadi adalah berkaitan dengan Aplikasi di telefon bimbit tidak mengetahui kesahian maklumat tersebut Dapat maklumat dari aplikasi hmm. di telefon bimbit dan tidak mengetahui kesahian maklumat tersebut. Apa tindakan? Adik Khalif dulu ke adik Fahim dulu? Siapa Tarih nak mula Khalif dulu, kita bagi Fahim lah. Ha, okay. tadi dengan Khalif dah. Boleh, pun juga tak ada masalah. Hmm. Apa dulu? Khalif? Khalif boleh? Boleh. Ah, Okey okay. Ah, okay. Sila okay. ]kan. yang pertama. Saya yang pertama. Uh, saya, saya, tidak akan mempercayai uh, maklumat tersebut sehinggalah saya mengesahkan kesahihan uh, maklumat tersebut. Okey, ha, nak sahkan percaya. tu macam mana? mana nak sahkan ha. Okey. Ha. ha. Okay. Uh, saya akan uh, buat cek lah, uh, tengok dekat uh, laman uh, sosial yang boleh dipercayai. Oh, okay. laman web. baik, baik. Buat rujukan. Buat rujukan. Buat rujukan, buat rujukan dulu. dulu. Uh, uh. kalau betul benda tu sahih, hmm. kita percaya. Tapi untuk bagi file kan, bagi file ada ha. tips lah. Ha. Kalau nak buat rujukan tu jangan berdasarkan kepada satu tempat sahaja. Ya, yes, banyak banyak hmm. tempat. Ha okey. Okey kita Ada lagi uh, Adik Khalif uh, Itu, Itu saja. Okey kita dengar Adik Fahim pula ha, Fahim, Fahim nak buat macam mana ha. Sama juga Sama juga Okey ha. maksudnya Sama akan juga buat kepastian dulu cikgu, eh? Kepastian Kesaring juga saring dulu ha, Fahim mm -hmm. Kita nak bagi Fahim jawab Yang nombor dua ha. Kita bagi Fahim yang jawab Yang nombor dua Rakan anda mengajak anda Bermain permainan video secara dalam talian Sehingga lewat malam Apa ha. Apa tindakan Fahim? Atau murid-murid di rumah boleh cuba fikir-fikirkan apa tindakan yang wajar dilakukan sekiranya Betul. ada rakan uh -huh. mengajak bermain permainan video dalam talian ini sehingga lewat, lewat malam. malam. Uh, Pukul 2 pagi. Esok nak sekolah. Esok nak sekolah. Uh, kalau cuti pun tak sesuai dengan umur kita yang perlukan waktu tidur yang cukup. Okey, silakan Fahim. Siapa nak mula? Okey, fahim, fahim dulu. Ha. Saya akan menolak ajakan rakan saya kerana ia boleh menjejaskan kesihatan dan menyebabkan prestasi akademik saya merosot. Wah, wow. wow. terbaiklah Al Fahim. Terbaiklah Al Fahim eh. Sebab kalau tak cukup tidur nanti mengantuk dalam kelas. Betul. Tertidur. Ter tidur. Dah terlepas dah. Terlepas maklumat eh? yang diberikan ber oleh guru. Ha, so dah macam mana nak jadi murid cemerlang? So tidur, okey tolak tapi pastikan yang murid-murid di rumah, adik Fahim dengan adik Kalif kalau tolak, mm -hmm. tolak dengan cara yang berhemah. Ha. Jangan menggunakan perkataan-perkataan yang tidak sesuai. Oh. Okay, tolakkan. Maaf, saya nak tidur. Okay. Ataupun maaf, saya penat hari ini. Maaf, esok saya nak ke sekolah. Okay, gunakan ayat supaya dia tidak menimbulkan satu perkara yang negatif. Betul. Saya setuju. Okay. Dua-dua okay. ni kita bagi dua bintang. Dua bintang setiap dua seorang. Bintang Uy, dah penuh setiap, cikgu. Dah penuh. Kita dah <laughs> hujungkan okay. dia. Okay. Bagi satu, hujung. Dua. Okey, okay. Fahim. Satu. So, Dua. dua. Atau okay. mungkin Khalif nak jawab yang nombor dua ke sama juga? Sama Sama Akan juga, juga. Okey okay. baik Terima kasih cikgu Mungkin sekarang ini Cikgu okay. boleh berikan sedikit rumusan tentang topik kita Untuk episod ini. Okay, ini Kita belajar tentang Bagaimana perkembangan Alat telekomunikasi Di negara kita mm -hmm. Dan kesan dia Kepada pembangunan negara Dia ada kesan negatif Ada kesan positif Yang pastinya Yang positif itu Lebih banyak Berbanding dengan negatif Elakkan perkara negatif Dan kita belajar juga Tentang etika mm -hmm. Bagaimana menggunakan Alat telekomunikasi Supaya kita hidup Hidup dalam keadaan yang harmoni. Betul. Dan sejahtera. Dan sejahtera. Cikgu, macam mana prestasi murid-murid cikgu hari ini? Cemelang atau bagaimana? Secara cemelang. Yeah. Termasuk host. Kita host bagi penggunaannya cemelang. cemelang. Terima kasih ha, cikgu. Boleh wow. duduk di rumah juga, juga. Pasti juga lah. Baik cikgu. Dan ha. mungkin ha. Lupa ada yang... Kita tanya-tanya, ha, tanya. di manakah mereka boleh dapatkan latihan pengukuhan? Ha, dia boleh dapat di melalui Pelantar Delima. Mm -hmm. ha, Pelantar, Pelantar Delima tak? KPM. KPM. Okey, terima okay. kasih banyak-banyak kepada Cikgu Muhammad Khairul Fitri Ahmad dari SMK Sulaiman Bentong Pahang. Dan terima kasih juga kepada jurubahasa syarat kita, iaitu Cikgu Aida Hafiziana Muhammad Sobri dari SK Has Ipoh, Cemo, Perak. Baiklah, insyaAllah aziz kita jumpa lagi. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.